Tadi nak ke sains kan? Hari ni macam siapa lagi? Pasal sanggup siapa lagi? Lari tu berapa berdiri lama? Apa pun orang kan? Ini orang bandar orang bandar turki ada. Mereka orang lu kalam tempe. Entah ratri berapa ni? Ada yang ada tu kan? Ini kan ini yang lalu berdiri. Ni lu belum ni ya? Ni nanti lu macam orang berdiri bokir berapa bahu jam ini? ये पकड़े ये पकड़े ये पकड़े बैठे हैं ये इसकी चल रहा है पब्लिक क्या पब्लिक ये तो काम बैठे हैं यार उस चीज़ राधा ना यार अपने फेड चले ठीक है इनका ऑटो लाना ऑटो बैठे हैं ना हाँ Thank you.